Setiap jenis pekerjaan wajar diberi nilai penghormatan yang sama untuk membina masyarakat yang tidak prejudis. Perunding Kesejahteraan dan Kebahagiaan Malin Raidal berkata, nilai ini patut disemai agar peranan setiap golongan pekerja diiktiraf kepentingannya dalam masyarakat. So if you're able to create a society where, and this also has to do with how you're rewarded, of course, how you're paid, but that actually the guy who cleans the plates, he sees the value of if there's some clean plates in the restaurant, he's not going to win the best restaurant in the world because it's going to be disgusting. And so that whole mindset is something that is more difficult. I do it when I travel around, I do it with adults. Make them. It's about self-awareness. It's about knowing your value. Tambah beliau, sistem nilai ini perlu dibina dari muda supaya mereka akan membesar dan menjadi sebahagian daripada masyarakat yang tidak prejudis di masa hadapan. Beliau membangkitkan perkara tersebut ketika forum mengenai definisi kesejahteraan sempena Persidangan Antarabangsa Kesejahteraan Sosial yang dihoskan Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP di Ibu Negara pada Khamis.